bagaimana pasukan Terengganu yang cuba untuk memadam episod 22 tahun penantian 22 tahun. Tambahan pembantu pengadil dan JDT tadi. Melihat bagaimana Eden pada minit keempat tersebut. Robin Ong terus ke tengah untuk Bergson. Namun itu ada pemain dalam posisi offside. Si Hakim Hassan, individu yang sememangnya banyak memainkan keperanannya di awal permainan ini untuk pasukan Terengganu. Ya, memang pembuhan yang dilakukan ke atas Haberty menyebabkan beliau tidak teruskan larian. Jadi Ahmad terlepas. Jadi Ivan Mahmud berpeluang untuk mendapatkan jaringan yang pertama. Bagaimana beliau cuba dikasari tadi. Satu Dode ke belakang Ivan Mahmud. Dode bias dari Jody Ahmad. Boris Thierry untuk mendapatkan bola, mampu memperdaya Jody Ahmad dan juga Shane Lowry. Bergson terlepas di sebelah kanan. Aiman Arif melihat bagaimana percubaan terus dari Aiman. Aiman, walaupun saya rasa mungkin beliau boleh menghantar di belakang. Dari 2 minit permainan masa sebenar. Arif Aiman untuk Haberty. Tampanan yang baik untuk Bergson. Namun diteruskan banding 1 untuk pasukan Terengganu. Bergson dalam untuk JDT. Jalan cabang gol dilakukan oleh pasukan JDT banding 2 untuk Terengganu. Haberty untuk mencari Shane Lowry. Arif satu cross dan terus saja. Tapi hadangan yang dibuat sebentar tadi oleh Syarul Nizam. Cuba meletakkan bola di bahagian near post tetapi tidak ada. Untuk pertukaran tersebut, masa mereka sekarang ini ketinggalan 2-1 di belakang pasukan JDT. Jadi dengan kemasukan kedua-dua pemain ini, kerana pasukan Terengganu meletakkan dua pemain di bahagian serangan, dan untuk pasukan JDT mungkin dengan kemasukan Nasuk Isa dan juga Syafiq Rahim bahagian tengah cuba Syafiq Rahim untuk Bergson, namun tampanan terlalu kuat pula. Peluang untuk Terengganu JDT. Syafiq berpuan dari belakang. Sador balik semula. Kita melihat bagaimana pemain-pemain yang Arif Aiman berpuan bola muntah. Haberty, Arif Aiman sebut. Arif Aiman kekasaran oleh Syahrul Nizam ke atas Arif Aiman. Ya, kita lihat bagaimana kekasarannya. Saya rasa ya, di sini Syahrul Nizam meletakkan kaki beliau untuk menghadang larian yang cuba dilakukan oleh Arif Aiman terlebih dahulu.